Okay, inilah makanan dan minuman Rhys ambil dekat kafe ni, croissant. Sebenarnya banyak cara kita boleh sebut ni. Kita boleh cakap croissant, tapi nampak sedap, Rhys ambil. Dan lagi satu yang istimewa sikit, kopi espresso. Dan kopi espresso ni Rhys memang suka bila sejuk macam ni sebab dia memang boleh menyegarkan badan, segarkan badan. Dan kalau tengok kopi ni nampak macam sikit dan memang boleh segarkan badan. Jadi espresso ni kita kena minum sekali. Kita bukan macam kopi lain, kita minum sikit. Kita kena minum semua sekali. Itu baru betul cara nak minum espresso. Bau sedap. Jom. 1, 2, 3. Walaupun rasa pahit dan memang rasa kopi, rasa sedap. Dan yang ni sebenarnya sejenis roti memang berasal dari Perancis, France. Tapi dekat UK, boleh kata mana-mana kafe, mana-mana kedai yang jual kopi akan jual croissant juga. So, Rhys nak makan. Dan Rhys memang suka croissant sebab dalam dia macam lapis-lapis. Macam apa? Karipap pusar. Ada semua tu. Dan dalam dia lembut sangat.